So, tajuk linear programming ni berada di dalam kertas 2, section C. So dalam section C, anak-anak akan bertemu dengan 4 tajuk elective, okay, aplikasi STEM dan juga aplikasi sains sosial. Okay. Alright, malam ni saya Cikgu Asniza binti Arsyad dari MRSM Tun Gafar Baba, okay, akan memberikan taklimat lah tentang teknik menjawab tajuk ini. So by right, you all dah boleh set target, okay, dah tentunya kita semua akan target untuk mendapat A+ dalam matematik tambahan. So you have to do your best. Okay, you need to do your very best, right? So, cuba jawab yang terbaik, okay? Jadi, bila anda set target anda, by right, persediaan dah capai 70%, saya harap, sekurang-kurangnya 70% lah untuk SPM 2021. Okay, so dengan pengalaman SPM RSM yang baru lepas, saya harap anak-anak dapat perbaiki dan cuba kenal pasti kelemahan dan juga kekuatan masing-masing dalam matematik tambahan. Okay, dan tentu kita nak sasarkan A+ dan juga A bagi matematik tambahan, satu subjek yang agak gila dalam SPM kita. Jadi untuk ini, pertama-pertama sekali anak-anak perlulah mesra dengan format kertas SPM. Alright. So apa yang perlu anak-anak buat untuk lebih kenal dan mesra dengan kertas SPM ini? Dan tentunya anak-anak perlu membuat banyak latihan. Kita ada 18 tajuk. So ini adalah tajuk yang ke-18. Walaupun dia tajuk pilihan, tapi anak-anak masih perlu perbanyakkan latihan. Okay. So, jawab set-set soalan sebenar SPM untuk lebih mesra dengan soalan-soalan SPM sebenar. Okay, cubalah jawab bermula dengan SPM seawal 2012 hingga sekarang. Okay, kemudian boleh juga jawab set-set percubaan terkini. Okay, sama ada set dari sekolah-sekolah kementerian atau SBP. Okay, supaya kita lebih mesra dan kenal dengan bentuk terkini KSSM kita. Okay. So, jangan jemu. Jangan jemu untuk buat latihan dan cuba pelbagai bentuk-bentuk soalan dari yang mudah hinggalah kepada soalan yang beraras tinggi. Okay. Jadi, bila anda banyak latihan, dah tentu anda akan bina keyakinan diri yang tinggi. So, di sini anda akan jadi lebih be strong dan juga lebih confident bila nak menjawab soalan. Okay, tanpa kita melengahkan masa, saya akan masuk kepada tajuk kita hari ini, iaitu linear programming. So dalam linear programming, kita ada dua content standard. Ada dua isi kandungan. So yang pertama adalah linear programming model. Okay. Dalam linear programming model ni, anak-anak perlu membentuk model matematik, forming a mathematical model, a model for a situation. Okay. Bila anak-anak diberi situasi, anak-anak perlu membentuk model matematik, okay, dari situasi yang diberikan. Okay. Kemudian kemahiran kedua yang perlu ada ialah graphical representation of the mathematical model. Selepas anak-anak bina model matematik tadi, anak-anak perlu boleh present
Okey, dengan melukis dalam bentuk graf. So anak-anak perlu melukis garis lurus daripada linear inequality yang ada. Okey, dan yang ketiga, mathematical model yang dibina tadi, okey, mestilah berbentuk ketaksamaan linear yang menginterpretasikan situasi yang ada tadi. Jadi ini adalah kemahiran pertama yang anak-anak perlu ada dalam linear programming model. Okey, kemudian standard content yang kedua adalah application of linear programming. So inilah kemahiran seterusnya, iaitu aplikasi dalam linear programming yang mana anak-anak mesti boleh menyelesaikan masalah yang melibatkan linear programming secara graf. Okey, baiklah. Kita masuk kepada kemahiran kita yang pertama tadi, iaitu membentuk model matematik. Okey. So, di sini kemahiran yang sangat penting. Dalam kita menjawab, sebelum kita menyelesaikan masalah linear programming, so yang pertama-pertama sekali, kita mestilah boleh membentuk model matematik, di mana kemahiran yang perlu di sini adalah menukar daripada bentuk ayat kepada bentuk model matematik. So, jom kita lihat beberapa contoh yang telah disediakan di sini. Jadi yang pertama sekali, okay, ini bentuk ayatnya. Okay, let's say kita diberi total number of boys and girls attending the motivation seminar is not more than 250. So di sini kita lihat kita ada permasalahan atau situasinya di sini. Kita ada jumlah okay, lelaki dan perempuan yang menyertai motivasi seminar ni not more than 250. So tidak lebih daripada 250. Jadi yang pertama sekali kita cuba bentukkan dulu variable yang ada sini. Okay. So kita tak tahu berapa bilangan lelaki, berapa bilangan perempuan. Kita bagi nama, okay, bilangan lelaki sebagai X dan bilangan perempuan sebagai Y. Okay, sesuai dengan linear programming sebagai komponen algebra, so kita bentuk algebraic term bagi unknown kita di sini. Okay, jadi total number of boys and girls, X plus Y, kita dah wakilkan tadi, not more than 250. So the inequality sign should be less equal than 250. Okay, so ini cara kita membentuk model matematik. So yang pertama sekali, tentukan pemboleh ubah, okay, number of boys dan number of girls, okay, sebagai X dan juga Y. Kemudian total number not more than 250, kita bentukkan ketaksamaan linear. So yang inilah mathematical model yang perlu kita kuasai pada awalnya. Okay, kita lihat pula contoh kedua. Okay, Amir sells a packet of pasta for RM6 and a packet of fried rice for RM3. Okay, now how many packets of pasta and fried rice must he sell in a day to earn more than RM450. Okay, so yang pertama sekali kita tentukan dahulu pemboleh ubah yang ada di sini. Alright, dan kita nak tentukan berapa paket pasta dan juga fried rice yang perlu Amir jual, okay, supaya dia boleh earn atau dia punya dapatan more than 450. So let's name X as number of packets of pasta and then Y as number of packets of fried rice. Okay, so for a packet of pasta, Amir sells
for RM6. Okay, so kalau dia jual X packet, maknanya dia akan peroleh 6X lah hasil jualan dia. Alright, so plus okay, 3Y, okay, RM3 for a packet of white rice. Jadi bila dia jual Y packets, so 3Y lah. So it should be more than 450. Okay, jadi greater than 450. Okay, yang ketiga kita lihat, we have a basket contains X oranges and Y apples. Okay, ayat pertama dia dah beri kita punya pemboleh ubah. So kita ada X bilangan orange dan Y bilangan apple. Now, an orange costs 80 cents, whereas an apple costs 70 cents. Now, given the cost of a basket of fruits is not more than RM20, and the basket contains at least 3 times as many apples as oranges. Okay, so di sini pemboleh ubah kita ialah X yang mewakili number of oranges, Y mewakili number of apples. Jadi constraint yang pertama, okay, with 80 cent per orange and 70 cent per apple, okay, cost for a basket of fruits is not more than RM20. Jadi cost tu ialah 80x tambah 70y. Okay, itu adalah cost bagi pembelian orange dan apple. So not more than RM20. Tadi 80 dan 70 tu dalam sen. So dah RM20 tu kita, we need to change the unit lah. So tukar unit ringgit kepada sen. Jadi 80x plus 70y should be less equal than 2000. Okay. Di sini kita ada dua constraint. So yang kedua kita ada the basket contains at least 3 times as many apples as oranges. So di sini apples mesti lebih ya. 3 kali orange. Jadi Y greater equal than 3X. So that's how you form a mathematical model. Okay, daripada ayat tukar kepada bentuk matematik. Okay, kemahiran yang kedua. Okay. Dalam linear programming model adalah how to present inequalities graph secara graph lah. Kita lihat region untuk X greater equal than 0 dan juga Y greater equal than 0. So dalam presentation graph, sekiranya kita ada garis lurus X sama dengan M. So bila garis lurus X sama dengan M dilukis dengan garis penuh, okay, semestinya kita mesti boleh identify region yang berada di sebelah kiri garis X sama dengan M tadi should be X less equal than M. So region belorek yang berada sebelah kiri garis X sama dengan M, okay, dia akan memenuhi inequality X less equal than M. Okay, manakala region yang berada di sebelah kanan garis X sama dengan M akan memenuhi ketaksamaan X greater equal than M. Bagi graf yang sama, cuma garis X sama dengan M tadi dilukis dengan garis putus-putus. So bila garis X sama dengan M dilukis dengan garis putus-putus, maka region yang berada di sebelah kiri tadi adalah memenuhi X less than M. Dan region yang berada di sebelah kanan akan memenuhi X greater than M. Okay, di mana tidak termasuk
titik yang berada pada garis X sama dengan M. So itu knowledge yang perlu anak-anak ada. Jadi bila garis tu dilukis dengan garis penuh, maknanya nilai tu termasuklah titik-titik yang berada atas garis. Tetapi bagi garis yang dilukis putus-putus, dia tidak termasuk. So region tu, nilai X tu mesti less than M without the equal sign. Okay, kita lihat pula sekiranya kita ada garis yang horizontal, ya, yang selari dengan paksi X, iaitu garis Y sama dengan P. So untuk garis Y sama dengan P, region yang berada di sebelah bawah garis Y sama dengan P menunjukkan region yang memuaskan ketaksamaan Y less equal than P. Sebarang nilai yang berada di kawasan belorik ini adalah nilai Y yang lebih kecil atau sama dengan P. So anak-anak boleh ambil contohlah nanti. Okay, kita lihat dulu bila region dia berada di sebelah atas Y sama dengan P. So region hijau yang belorik ini adalah untuk kawasan yang memenuhi Y lebih besar atau sama dengan P. Okay. Kita boleh lihat contoh kalau sekiranya P ni adalah contohnya 5, nilai P tu 5. So anak-anak lihat apa-apa nilai Y yang berada di bawah 5, tentunya nilai Y itu kurang daripada 5. Okay, so mungkin boleh 1, 2, 3 atau 4. Okay, manakala yang sebelah atas tu dah tentunya nilai Y yang lebih besar daripada 5. Okay, begitu juga sekiranya kita ada garis lurus dilukis dengan garis putus-putus, makanya region di sebelah bawah ialah Y less than P dan region di sebelah atas adalah untuk region Y greater than P. Okay, seterusnya, kiranya kita ada garis Y sama dengan X. Okay, so untuk garis Y sama dengan X, region yang berada di sebelah bawah garis Y sama dengan X, okay, akan memenuhi Y less equal than X. Okay. Dan manakala region yang di sebelah atas garis Y sama dengan X, okay, dia akan memenuhi ketaksamaan Y greater equal than X. Okay, begitu juga sekiranya garis Y sama dengan X dilukis dengan garis putus-putus, maka region di sebelah bawah adalah untuk Y less than X dan region sebelah atas untuk Y greater than X. Okay, di sini yang anda lihat without the equal sign. Okay, dan yang keempat, sekiranya kita ada garis lurus Y plus X equal to A. Okay, so untuk region yang berada di sebelah atas garis Y plus X equal to A, dia akan memenuhi Y plus X greater equal than A. Okay, nilai-nilai Y tambah X sentiasa lebih besar atau sama dengan A. Dan region di sebelah bawah, okay, akan memenuhi ketaksamaan Y plus X less equal than A. Jadi bila kita ada garis putus-putus, dia tidak termasuklah garis tersebut. So inequality tu without the equal sign. Okay, this is how you present inequalities secara graf. Okay, seterusnya kita lihat kepada kemahiran kita untuk sketch dan shade region that satisfies the given inequalities. So tadi kita ada tiga subtopik tadi kan. So yang pertama membentuk model matematiknya, kemudian kita boleh present dalam bentuk graf. Okay, so di sini kita ada tiga inequalities, X plus 2Y greater than 4 and then X greater equal than 0 dan Y greater equal than 0. So let's say we have the X axis and the Y axis, right? With suitable skills here. Jadi di sini untuk X greater equal than 0, okay, adalah garis X sama dengan kosong ni adalah paksi Y itu sendiri. Okay, manakala
untuk garis Y sama dengan kosong adalah paksi X. Alright. So untuk garis X tambah 2Y lebih besar daripada 4, okay, kita perlu plot garis X tambah 2Y sama dengan 4. So kita perlu lukis dulu garis X tambah 2Y sama dengan 4. So, apa perlu kita buat? Okay, kita pilih dua titik. Okay, let's say kita pilih X kosong. So kita boleh dapati Y dia ialah 2. So you just substitute lah. Jadi bila X kosong, 2Y sama dengan 4, Y sama dengan 2. Okay, so dapatkan dua titik yang berada atas garis lurus yang kita nak lukis ni lah. Okay, kemudian satu lagi kita just lihatlah. Sekiranya Y pula kosong. Yeah, kita cari X intercept, Y intercept. So bila kita lihat Y kosong, X kita akan sama dengan 4. So anak-anak plot dua titik ini iaitu 0,2 dan 4,0 di atas graf. Kemudian ambil pembaris dan sambungkan dua titik tadi dengan garis putus-putus. Kenapa garis putus-putus? Sebab ketaksamaan kita tak ada tanda sama dengan. So without the equal sign, you should draw a straight line, dotted straight line atau dash straight line lah. Okay, once awak dah lukis garis ni, kemudian kita akan lihat region lah. Okay, so untuk kita plot region, kita lihat Y, Y subject. Y lebih besar. So bila Y lebih besar, dia akan berada di sebelah atas garis. Jadi kita akan shade region yang sebelah atas garis. Okay. Now, ini adalah region bagi X tambah 2Y greater than 4. Okay, anak-anak boleh semak. Betul tak region yang dilorik ni? Okay, jadi cara nak semak, kita boleh pilih mana-mana titik yang ada atas dalam shaded region kita. So let's say saya pilih titik 3, 3. Okay, so kita pilih titik 3, 3. Okay, ni titik 3, 3. Kita nak tentukan betul tak titik ni memenuhi ketaksamaan yang ada. Jadi kita substitute ke dalam expression X plus 2Y. Okay, so bila kita substitute dengan nilai X 3 dan Y 3, kita akan dapati nilai X plus 2Y kita adalah 9. Okay, dan nilai 9 ni semestinya lebih besar daripada 4. Jadi betul lah shaded region kita di situ. Okay, ini cara untuk kita menyemak shaded region kita. Okay, next kita lihat. Okay, kita nak sketch, masih lagi sketch dan juga shade region bagi ketaksamaan yang diberi. So ni contoh kita yang kedua. Okay, dalam kita shade region. So kita ada inequality Y less than 2X. Kita ada X less than 4Y. Kita ada X less than 4 minus Y. Okay, sama juga. Yang pertama, let's say saya nak sketch garis Y sama dengan 2X. So untuk garis Y sama dengan 2X, okay, kita lihatlah dua titik yang perlu kita plot. Okay, bila X kosong, kita akan dapati Y kita juga kosong. Kemudian kita lihat bila X kita 3, so Y kita ialah 2 darab 3 iaitu 6. Jadi kita akan plot dua titik itu iaitu 0,0 dan 3,6. Kemudian kita ambil pembaris dan sambungkanlah dua titik ini dengan garis putus-putus. Sebab inequality kita tak ada tanda sama dengan. Okay. Kemudian kita lihat pula cara kita nak plot garis yang kedua iaitu X sama dengan 4Y. Jadi untuk plot garis X sama dengan 4Y, okay, sama juga kita tentukan dua titik. Bila X kita kosong, Y juga kosong. Bila X kita 4, kita akan dapati Y kita ialah 1. So dua titik yang kita akan plot di sini ialah 0,0 dan 4,1.
Okey, tanda dua titik tersebut dan ambil pembaris, sambungkan. Dapatlah garis X sama dengan 4Y. Untuk garis, X sama dengan 4Y. Okey. Kemudian yang ketiga, kita nak lukis garis X sama dengan 4 tolak Y. Jadi sama juga. Okey, kita dapatkan dua titik yang ada. So, bila X kita kosong, Y kita 4. Okey, manakala bila X kita 4, kita akan lihat Y kita kosong. So, kita akan cari, seboleh mungkin tercarilah X-intercept dan Y-intercept. Okey, kita plot dua titik tadi dan kita sambungkan dengan garis putus-putus. Okey, sekarang kita nak tentukan inequality. Untuk garis Y sama dengan X, okay, kita nak Y less than 2X. So, garis Y sama dengan 2X tadi. Untuk less, okay, kita akan lihat region di sebelah bawah. Okey, sebelah bawah garis Y sama dengan 2X. Untuk X less than 4Y. So, kita tengok Y. Y lebih besar. Garis X sama dengan 4Y. Y lebih besar maknanya dia di sebelah atas. So, kita akan tanda tik ni di semua kawasan sebelah atas garis X sama dengan 4Y. Okey, dan yang ketiga kita ada garis untuk ketaksamaan X less than 4 minus Y. So, kalau kita tukar Y jadi subjek, kita akan dapati Y less than 4 minus X atau Y plus X less than 4. So, untuk ini garis dia tentunya region tu akan berada di sebelah bawah. Jadi, kalau kita lihat tiga warna tik yang kita ada tadi, yang ada ketiga-tiga tik tadi adalah di kawasan ini. So, kita akan shade region dengan sempadan kat tiga garis tadilah. Okay, boleh anak-anak ya? Ni cara kita nak shade region lah. Okay. So, untuk semak. Okay, let's. Jom kita pilih satu titik. Katalah kita pilih titik 2, 1. Okay. So, anak-anak boleh gantikan dengan X2. Kita lihat ke dalam persamaan yang pertama, Y sama dengan 2X. Okay, bila X kita 2, kita lihat 2 darab 2 ialah 4. So, nilai 4 ni adalah nilai Y. Jadi, kalau kita lihat di sini, Y kita lebih besar daripada 1. Nilai Y yang ada ialah 1, tapi Y yang kita peroleh bila kita substitute dalam persamaan tadi lebih besar daripada 1. Okey. Kemudian kita lihat pula bila Y kita 1, okey, dalam ketaksamaan kedua ni, so 4Y dengan Y 1 kita dapat 4. Jadi, nilai 4 ni juga lebih besar daripada 2 lah. So, nilai lebih besar daripada 2. Kemudian kita lihat bila Y kita 1 untuk ketaksamaan ketiga. Jadi, 4 tolak 1 ialah 3. 3 lebih besar daripada 2. So, betul lah ya. Kawasan yang kita dah lorek tadi adalah betul lah atau tepat. Okey, itu cara kita nak semak. Pilih satu titik dan substitute. Kemudian kita tengok memenuhi tak inequality dia. Okey, dan contoh terakhir, kita nak sketch dan shade region untuk tiga inequality yang ada. Y greater equal than 3, X plus Y less equal than 6 dan 2X plus Y greater than 6. Okey, sama juga. Yang pertama, kita akan lukis dulu garis lurus Y sama dengan 3. Jadi, bila Y sama dengan 3 adalah garis horizontal yang akan memotong paksi Y pada 3 lah. Jadi, ini adalah garis Y sama dengan 3. Okey, yang kedua, kita akan lukis garis X tambah Y sama dengan 6. Okey, so dalam contoh ni saya tak buat lagi lah table tadi. Kita just terus substitute. Okey, katalah
X kita kosong, so Y kita adalah 6. Jadi bila X kosong, Y 6. Bila Y kosong, X kita 6. So kita akan ada dua titik, 0, 6 dan 6, 0. Dengan pembaris dan sambungkan dua titik tadi untuk garis lurus X tambah Y sama dengan 6. Okey, yang ketiga kita nak lukis garis 2X tambah Y sama dengan 6. Okey, kita dapatkan X intercept dan Y intercept. Okey, so untuk Y intercept, bila X kita kosong, okey, kita tutuplah X tu. Jadi Y kita 6. Bila Y kita kosong, kita akan ada 2X sama dengan 6. Maka X kita 3. Jadi kita akan ada titik 0, 6 dan 3, 0. Okey, tandakan dan ambil pembaris, lukis garis putus-putus. Ya, sebab ni tak ada tanda equal. Alright, so bila kita dah ada 3 garis ni, kita tentukanlah dia punya region yang memuaskan ketaksamaan ini. So untuk Y lebih besar daripada 3, semestinya region sebelah atas garis Y sama dengan 3. Okey, untuk Y less than, okey, bagi garis X tambah Y sama dengan 6 ni, jadi dah sebelah bawah lah. So kita ada sebelah bawah 1, 2, 3, 4. Okey, dan untuk garis ketaksamaan Y, 2X tambah Y lebih besar daripada 6. So kita tengok Y lebih besar. Okey, di garis dia yang ini, ini lebih besar dia sebelah atas lah. 1, 2, 3, 4. So yang ada 3-3, yang inilah kawasan ni. Jadi kita akan lorekkan kawasan yang ada 3-3 tik kita tadi. Okey, so ini untuk kita tentukan region yang sesuai. Perlu kita lorek untuk ketaksamaan yang ada. Okey, so selesai kemahiran mewakilkan ketaksamaan dalam bentuk graf. Okey, kita lihat mathematical model consisting of linear inequalities that interpret a situation. So kita lihat keyword dan simbol yang akan kita gunakan ya. So yang pertama, bila kita ada keyword less than, simbolnya lebih kecil lah. Yang ini ya, dengan muncung tu sebelah kiri lah. Yang tajam tu sebelah kiri. Okey, untuk more than atau exceed, okay, ni simbol dia. Untuk at least, so dia mesti greater equal than. Okey, untuk at most, okey, lebih kecil atau sama dengan. Untuk maximum, so lebih kecil atau sama dengan. Untuk minimum, lebih besar atau sama dengan. Dan untuk not less than, okay, not less than, lebih besar atau sama dengan. Okay, dan akhirnya untuk not more than, okay, lebih kecil atau sama dengan. Jadi kalau kita perhatikan di sini, yang tak ada tanda equal adalah untuk dua keyword ni. Less than, more than. Okay, atau exit. Yang lain tu semua ada tanda sama dengan. Okay. So table yang kanan ni menunjukkan a few constraints dan juga inequality yang ada lah. Yang perlu awak define bila awak diberi nak bentuk model matematik tadi. Okay. So untuk constraint Y is more than, Y is less than. Kita guna simbol yang sama. Jadi saya go through yang atas ni, you boleh tengoklah sebab dia sama seperti define kiri tu. So kalau kita ada Y exceeds X, Y exceed X by K or more. Jadi Y lebih daripada X. Jadi kita lihatlah Y tolak X lebih besar atau sama dengan K. So bila Y exceed X, maksudnya nilai Y itu mesti lebih daripada X. By K or more, maknanya lebih besar atau sama dengan K. Jadi Y tolak X lebih besar atau sama dengan K. And then yang berikutnya bawah tu, the sum of X and Y is not more than K. Sum tu maknanya X tambah Y lah. Not more than K, less equal than K. Okay. Minimum value of Y is K. Sama lah tadi ya, lebih besar atau sama dengan.
Okay, yang ini. X is at least more than 2 times Y by K. So, bila at least more than, tanda inequality lebih besar atau sama dengan. Tapi, 2 times Y. Jadi, X tolak 2Y mesti lebih besar atau sama dengan K. Dan akhir sekali, bila kita ada bentuk inilah, the ratio of Y to X is more than K. Jadi, ratio Y to X tu maksudnya Y nisbah X. Jadi, Y over X dalam bentuk pecahan. K lebih besar daripada K. So, ini sedikit mathematical model okay, yang kita boleh interpret daripada situasi yang adalah. So, kita akan bentuk inequality ni. Okay, kita lihat beberapa contoh. So, contoh yang pertama. Okay, bagaimana kita nak bentuk mathematical model kita tadi atau kita nak bentuk inequality daripada constraint yang ada. Now, a tailor makes two types of clothes, which are trousers and shirt. In a week, he makes X trousers and Y shirts. Okay, so kita ada X trousers dan Y shirt. Okay, so kita dah ada dua variable kat sini. Yeah. Jadi kita boleh terus tulislah variable X mewakili number of trousers manakala variable Y mewakili number of shirts. Okay, the cost of making a trousers is RM80 and a shirt is RM40. So ini adalah cost bagi membuat sepasang seluar ialah RM80 manakala sehelai shirt adalah RM40. Now, the production of cloth is based on the following constraint. Okay, jom kita lihat constraint yang ada. Jadi, yang pertama, the maximum total number of trousers and shirts must be 80. So, bila kita ada maximum total number of trousers and shirts must be 80. Ingat balik simbol tadi. Jadi, total number of trousers and shirts maknanya X plus Y should be less equal than 80. Okay, so itu kita bina constraint. Jadi, kita nak maksimum. Total number of trousers and shirts must be 80. So, 80 tu paling maksimum lah. Jadi, number of trousers total dia X plus Y tu lebih kecil atau sama dengan 80. Okay, yang kedua kita lihat, constraint yang kedua, the number of shirts must exceed the number of trousers by at least 5. Okay, so shirts exceed trousers by at least 5. So, bila at least, dia lebih besar atau sama dengan. Okay, untuk at least ni lebih besar atau sama dengan. Jadi, shirt exceed trousers. Shirt ialah Y tadi. Jadi, Y tolak X lebih besar atau sama dengan 5. Okay. Kalau anak-anak nak tulis Y greater equal than 5 plus X pun boleh. Yeah? Yang setara dengannya lah. Okay. Yang ketiga. Kita ada the minimum cost of producing the cloth is RM3,200. Okay. Minimum cost. So, minimum, simbol dia lebih besar sama dengan. Minimum cost of producing the cloth is RM3,200. Tadi kita ada cost making tadi, trousers RM80, shirt RM40. So, kita boleh bina ketaksamaannya, okay, 80 trousers, 80 darab X, okay, tambah dengan 40 darab Y, mesti lebih besar atau sama dengan 3,200. Okay, sebab ni je minimum cost yang kita ada. Alright,
Dan anak-anak boleh ringkaskan ketaksamaan ini sama seperti persamaan. Cuma tanda inequality je lah yang kita ada kat sini dalam linear ni. Linear inequality. So 80, 40, 3200. Jadi tiga-tiga nilai tadi tu kita boleh bahagi dengan 40. Okay, kita bahagikan tiga-tiga term tadi dengan 40. Kita akan dapat 2x tambah y lebih besar atau sama dengan 80. So you boleh simplify. Tak nak pun tak apa. Okay. So ini tiga markah. Jadi bila kita ada tiga constraint tadi, so kita dapatlah tiga markah. Alright. Untuk constraint pertama, kedua dan ketiga. So ini kemahiran pertama sebelum penyelesaian masalah, iaitu membentuk ketaksamaan daripada permasalahan yang ada. Okay, kita lihat contoh yang kedua. Okay, dalam contoh kedua, okay, we have a boutique buys two brands of bags, okay, A and B, from a wholesaler at a price of 12 ringgit and 8 ringgit per bag respectively. So 12 ringgit ni untuk bag A, 8 ringgit untuk bag B. Okay, now the number of brand A bags is at least 1/3 the number of brand B bags. The boutique has a capital of RM6,000 only. Now, the boutique intends to sell brand A bag and brand B bag at a price of 20 ringgit and 12 ringgit per bag respectively, and fixed the total profit to be not less than 2,400. Now, it is given that the boutique sells X brand A bag and Y brand B bag. Okay, now we have to write three inequalities other than X greater equal than 0 and Y greater equal than 0, which satisfy all the above constraints. Nah, dalam masalah ni kalau kita lihat dia beza kan, terbeza sikit daripada yang example pertama tadi. Example pertama tadi you ada 1, 2, 3. So you dah terpandu. Okay, yang ini dia one whole sentence, one whole paragraph. You kena define mana constraint yang ada. Okay, yang penting yang pertama, ayat yang terakhir tu, okay, kita wakilkan pemboleh ubah X untuk brand A bag. Okay, manakala pemboleh ubah Y untuk brand B bag. Okay, jom kita lihat constraint yang ada di sini. Okay, yang pertama, kita diberi maklum, okay, the number of brand A bags is at least 1/3 the number of brand B bags. So bila at least, lebih besar atau sama dengan. Jadi brand A ialah X. Maka kita bentuklah inequality X greater equal than 1/3 1/3 Y. Okay. So ini inequality pertama yang kita boleh bentuk daripada ayat kedua kita tu lah. So tu constraint pertama kita. Kita juga boleh simplify inequality kita ni. Kita boleh tulis 3x lebih besar atau sama dengan y, atau awak nak tulis y lebih kecil atau sama dengan 3x pun boleh. Okay. Yang kedua kita lihat. Kita ada capital 6,000. Okay. Ni capital kita, duit yang kita ada. So bila kita buy, kita beli dua brand bag tadi. So untuk RM12 dan RM8 bagi brand A dan B tadi, maknanya kita tak boleh beli lebih daripada itulah. Sebab capital kita hanyalah RM6,000. Jadi maknanya pembelian kita tu 12x ialah pembelian untuk bag A, 12x tambah 8y. So ni jumlah pembelian kita semestinya tak boleh lebih daripada 6,000.
So less equal than 6,000. Ini ketaksamaan yang dapat kita bentuk dengan capital 6,000 tadi. So duit yang kita ada RM6,000, kita nak beli bag A RM12 satu bag. So kalau X 12X, bag B RM8 satu bag. So kalau Y bag 8Y lah. Jadi jumlah mesti lebih kecil atau sama dengan 6,000. Okay, sama juga kes di sini, anak-anak boleh ringkaskan. So 12, 8 dengan 6,000 ya. Jadi kita boleh bahagi dengan 4 lah. Alright, so kita akan ada 3X tambah 2Y less equal than 1,500. Itu kalau kita nak simplify. Okay, yang ketiga. Okay, kita tengok ayat seterusnya kata, the boutique intends to sell brand A bag and brand B bag at RM20 and RM12 per bag. Okay, dia nak jual bag A RM20, bag B RM12 satu bag. Okay, and then dia fixkan total profit, total profit keuntungan ya, to be not less than. So not less than 2,400, tak boleh kurang daripada. Jadi dia tanda lebih besar atau sama dengan. So kalau dia jual RM20 bag A, maknanya untung yang dia dapat semestinya 20 tolak 12 lah. Jadi ini adalah profit jual bag A, manakala profit jual bag B ialah 12 tolak 8Y. Okay, should be greater equal than 2,400. So bila 20 tolak 12 tu 8X tambah 4Y greater equal than 2,400. Sama juga kes kat sini, 8, 4, 2,400, kita boleh bahagi dengan 4. So kita boleh simplify kepada 2X tambah Y greater equal than 600. Okay, so ini tiga markah untuk kita bentuklah tiga constraint yang ada. Okay. Next, kita tengok example yang ketiga di mana sekarang lain kita diberi diagram yang dengan shaded region R. Okay. Kemudian kita perlu nyatakan inequality yang memuaskan region R. Okay, state all the inequalities that define region R. Okay, so yang paling mudah kita lihat R ni, ya, kita ada lebih besar, okay, daripada Y equal to 0 ni. So dia lebih besar daripada Y sama dengan 0. Dia juga lebih besar daripada X sama dengan 0. Dan kalau kita lihat, dia punya sempadan ada yang tiga ni lah yang kita perlu define. So yang pertama paling mudah adalah garis X sama dengan 60. So shaded region kita sebelah kiri, ingat balik nota tadi. Jadi untuk nilai, untuk region sebelah kiri garis X sama dengan 60 ni, dah semestinya region itu akan memuaskan ketaksamaan X less equal than 60. Yeah, semua nilai X yang ke kiri garis X sama dengan 60 adalah lebih kecil atau sama dengan 60. Kena ada sama dengan lah sebab dia garis penuh. Okay, kita lihat untuk garis yang pertama. Okay, bagi garis pertama kita ni, kalau kita lihat, kita nak cari ketaksamaan. So kita kena dapatkan dahulu persamaan garis ini. Okay, so untuk dapatkan persamaan garis ini, kita tengok perlu ada dua titik. So titik yang pertama, y intercept tu sendiri. Okay. 0, 10. Kemudian kita boleh ambil lah mana-mana titik yang ada atas garis itu. Okay, contohnya saya ambil titik 30, 70. Jadi di sini kita nak bentuk persamaan garis lurus, mestilah bentuk y sama dengan mx plus c kan. Okay, so bagi y sama dengan mx plus c, m adalah kecerunan, c adalah y-intercept.
So kita lihat C kita adalah 10. Gradient, kita dapat 2 titik tadi. So guna rumus gradient lah. 70 tolak 10 per dengan 30 tolak 0. Okay, 2 titik yang kita dah pilih tadi. So kita akan dapat gradientnya 2. Jadi persamaan garis yang pertama ini adalah Y sama dengan 2X tambah 10. Okay, masukkanlah bentuk persamaan. Okay, jadi Y sama dengan 2X tambah 10 adalah persamaan garis pertama. So region tu sebelah bawah kan? So kita akan jadi, kita akan dapatlah inequality dia Y less equal than 2X plus 10. Ya, sebab di sebelah bawah garis Y sama dengan 2X tambah 10. Okey, dengan cara yang sama kita dapatkan juga persamaan garis yang ketiga kita. Okey, yang dua ni. Okey, so kalau kita lihat kita ada dua titik Y intercept kita 0, 100. Okey, kemudian kita boleh pilih mana-mana titik yang ada atas garis ni. Contoh katalah saya ambil titik 40, 50. Okey, kenapa nak tentukan titik ni? Sebab kita nak dapatkan gradient tadi ya. So di sini kita lihat Y intercept kita 100, C 100, gradient kita negatif 5/4. So persamaan garis lurus kita ialah Y sama dengan negatif 5/4 X tambah 100. Dan kalau kita lihat region yang belorek R ni, region R yang belorek ni di sebelah bawah garis ini. So ketaksamaan kita adalah Y less equal than negative 5/4 X plus 100. So di sini saya dah simplifikan. Jadi kita simplify darab 4 lah to each term supaya denominator ni terhapus. Okay, that's how we define inequality. Okay, either from graph ataupun from given constraint. Okay, habis topik subtopik yang pertama. So yang berikutnya adalah application. So inilah kita masuk kepada penyelesaian masalah linear programming secara graf. Okay, so kita ada beberapa step di sini. Okay, ada 5 step di sini. Yang pertama, okay, kita we have to define the problem by determining the decision variables involved. Macam tadilah, kita tentukan variable yang terlibat, pembuli ubah yang terlibat, X dan Y. Okay, X mewakili apa, Y mewakili apa. Okay, step kedua, kita akan bentuk okay, ketaksamaan linear yang memuaskan condition yang ada. Syarat-syarat yang ada. So, di sini kita akan form linear inequalities yang kita dah buat di atas tadilah. Okay, step ketiga, kita akan plot linear inequalities and determine the region that satisfies all the given linear inequalities. So ini pun kita baru buat tadi, yang mana kita perlu plot linear inequality kita dan kita kenal pasti region yang memenuhi semua ketaksamaan linear yang kita ada. Okay, itu step ketiga. Okay, step keempat dan kelima, kita akan lihat contoh di bawah ni. Okay, ni adalah penyelesaian masalah. Step keempat, bila kita diberi, dah selesai mewakilkan dalam graf tadi, kita akan diminta untuk menyelesaikan masalah. So yang pertama, kita perlulah kenal pasti objektif function yang kita ada. So kita akan bina dominan kita lah. Okay, determine and draw the graph of the objective function k equal to ax plus by. Okay. Kemudian step yang kelima, kita akan determine optimum value kita sama ada maksimum atau minimum daripada ax plus by graf kita tadilah. Ya, daripada graf kita. So di sini kita akan selesaikan masalah. Yang pertama kita akan tentukan kita punya optimum tadi. Apa permasalahan yang perlu kita selesaikan. Okay, kita bentukkan function
Okey, kemudian kita kenal pasti sama ada nak nilai maksimum atau nilai minimum daripada graf. Okey. So, bersedia anak-anak, kita lihat penyelesaian linear programming. Okey, dengan melihat beberapa contoh soalan sebenar SPM lah. Okey. So, yang pertama kita lihat soalan SPM 2019. Alright. So, ini adalah soalan SPM 2019. Okey, yang mana semua dalam bentuk ayat lah. So, anak-anak kena banyak-banyak bersabar, baca dengan teliti. Okey, dan cuba kenal pasti constraint yang ada. Kemudian kita run lah sketching graph, lukis graph kita, draw the graph dan juga shaded region. Okey, kemudian yang bawah ni, yang C ni lah baru kita bentukkan optimum kita dan selesaikan masalah. So kalau anak-anak lihat dalam satu soalan ni, okey, kita ada bahagian A, B dan C. So A tu menulis ketaksamaan lah yang kita dah buat latihan tadi. Kemudian B, kita menggunakan skill yang diberi untuk kita lukis graf. Okay, dan yang C inilah kita selesaikan masalah. So kalau anak-anak lihat di sini ada 10 markah. Okay, bagi satu soalan linear programming. Okay, kita cuba satu-satu. Alright, yang part pertama. Okay. So, saya keluarkan dahulu untuk bahagian pertama membentuk constraint, ya, A tadi. So, city is assigned to prepare prizes in conjunction with STEM week. Okay. She is required to purchase X set of pens and Y set of notebooks. So ayat ni kita dah diberi dengan variable yang perlu kita wakilkan tadilah. Jadi X akan mewakili set of pens, manakala Y akan mewakili set of notebooks. Okay, now the price for a set of pens is RM3 and the price for a set of notebooks is RM4. The purchase of the prizes is based on the following constraint. So kita ada constraint 1, 2 dan 3. Okay, A, we need to write 3 inequalities other than x greater equal than 0 and y greater equal than 0 that satisfy all the above constraint. So ni 3 constraint yang ada. Okay, jom kita bentuk constraint kita, inequality kita daripada constraint yang ada. Okay, yang pertama, the total number of set of pens and set of notebooks must be more than 40. So, bila more than 40, tanda dia lebih besar atau sama dengan lah. Jadi, bila kita bentuk inequality, total number of set pen dan set notebook, X tambah Y lah, should be greater than 40. Sorry, more than, tak ada equal, eh. Okay. Next, kita lihat the total allocation is RM400. Okay. Jumlah allocation kita RM400. So, kita tadi dah diberi, eh. Harga pen tadi RM3, manakala harga notebook kita RM4. Jadi maknanya allocation kita RM400. Jadi kita tak boleh belanja lebih daripada itulah. Okay. So mesti lebih kecil atau sama dengan RM400. Jadi pembelian kita 3X tambah dengan 4Y should be less equal than RM400. Okay, manakala constraint yang ketiga, the number of set of pens exceed the number of set of notebooks by at most 10. At most 10. Jadi paling besar
Paling tinggi 10 lah. At most, less equal than. Okay. So, the number of set of pen exceeds the number of set of notebooks. Maknanya pen lebih daripada notebook by at most 10. Jadi, X minus Y should be less equal than 10. So, ini tiga constraint yang kita perlu bentuk atau tiga inequality yang kita perlu bentuk daripada masalah yang diberi. Okay. So, dapatlah kita tiga markah di sini. Okay, next kita pergi kepada bahagian B. Bahagian B yang mana kita perlu lukis graf mengikut skala yang diberilah. Okay, dengan constraint yang ada tadi, now kita akan lukis graf mengikut skala yang diberi. So, anak-anak mesti guna pembaris ya. Pastikan draw axis X dan Y. Lukis ikut skala yang diberi. So, dia kata 2 cm untuk 10 unit. Dua-dua axis. Jadi, kita akurlah. Pastikan 2 cm 10 unit. Okay. Now, kita nak draw graph. Bagi garis pertama lah. X tambah Y sama dengan 40. Okay. So, kalau kita bina table, buatlah di mana-mana bahagian yang ada di ruang buku jawapan tu. Okay, bila X kita kosong, kita dapati Y kita 40. Manakala bila X kita 40, Y kita kosong. So, kita ada dua titik iaitu Y intercept dan X intercept. 0.40 dan 40.0. Okay, jadi kita ambil pembaris dan sambungkan dua titik tadi. Lukis garis putus-putus lah. Sebab inequality kita tak ada tanda sama dengan. X plus Y greater than 40. So, garis yang perlu dilukis tu mestilah garis putus-putus. Okay, bagi inequality kedua, so kita akan lukis garis 3X tambah 4Y sama dengan 400. Okay, sama juga kita cuba dapatkan dua titik. Okay, Y intercept bila X kita kosong. So, Y kita 100. Okay, manakala kalau kita nak cari x-intercept, mustahil sikit lah kat sini. Jadi kita ambil lah apa-apa nilai x yang ada di graf ni. Okay, let's say saya ambil x sebagai 80. So, bila x saya 80, y saya ialah 40. Jadi kita plot titik 0, 100 dan 80, 40. Okay, so kita dapatlah garis 3X tambah 4Y sama dengan 400. Okay, yang ini kita lukis garis penuh lah. Alright, yang ketiga kita nak lukis garis X tolak Y sama dengan 10. Jadi bagi garis X tolak Y sama dengan 10, kita cuba dapatkan dua titik bila X kita 10, Y kita 0. Okay, titik kedua bila X kita 80, Y kita 70. Okay, you substitute lah. Letak satu nilai X, dapatkan nilai Y. Atau sebaliknya, letak nilai Y, dapatkan nilai X. Kemudian you plotkan titik 10, 0 dan 80, 70. Ambil pembaris dan sambung untuk garis X tolak Y sama dengan 10. Okay, sekarang kita nak tentukan region lah. Jadi untuk kita tentukan region, yang pertama, untuk garis X tambah Y sama dengan 40, Y lebih besar. So, bila lebih besar, dia di sebelah atas lah. 1, 2, 3, 4. Ada 4 kawasan tu kan? Okay. Kemudian kita lihat yang kedua, kita nak 3X tambah 4Y kurang atau sama dengan 400. So, kita tengok Y. Y less than. Okay, garis 3X tambah Y sama dengan 400. So, less than sebelah bawah. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, manakala yang ketiga, X tolak Y kurang atau sama dengan 10. So, kalau kita jadikan Y subjek, kita akan ada Y lebih besar atau sama dengan. Okay, 10, X tolak 10. Jadi, Y lebih besar
sebelah atas lah. Satu, dua, tiga. So yang ada tiga-tiga di kawasan ni. Okay. So kita akan shade kawasan yang sepatutnya lah. Okay, dan kita namakan dengan R. Okay, nak shade tu anak-anak boleh buat garis. Okay, atau letakkan R di kawasan yang terlibat lah. Okay. Selesai melukis graf dan juga mengenal pasti region R. So, kita dah layak dapat 3 markah lagi untuk melukis graf. Sebagaimana markah diberi bila lukis graf, pastikan graf yang dilukis tu mengikut skill yang diberi. Pastikan ikut skill yang diberi, 2 cm 10 unit bagi kedua-dua paksi. Okey, untuk markah pertama. Kemudian markah kedua akan diberi bila kita dah lukis skill dan juga at least satu garis lurus tu dengan betul lah, baru dapat K1. So kita ada 3 garis lurus kat sini. At least satu garis lurus dilukis dengan betul, so you akan dapat lah K1. Okay, N1 tu adalah 3-3 garis tadi dilukis dengan betul. Maksudnya mesti lukis betul 3 garis ini. Okay, dan markah ketiga akan diberi pada shaded region R yang betul. Exactly lah seperti gambar ini. So, you dapat 3 markah untuk graf. Tadi 3 markah constraint. Jadi, untuk sampai sini saja awak dah dapat 6 markah. Okay. Alright. So, seterusnya kita lihat bahagian C. Okay. Dalam bahagian C, kita akan gunakan graf kita untuk kita selesaikan masalah kita ni. Okay, so yang ni tadi berapa? 4 markah kan? Okay, kita tengok. Use the graph constructed. So mesti guna graph eh. In B to answer all the following questions. So kita ada 2 soalan di sini, 2 lagi bahagian yang perlu kita selesaikan. Okay, yang pertama, find the minimum balance of the allocation if the number of set of pens purchased is equal to the number of set of notebooks. So kita nak minimum balance allocation kita. Sekiranya number of set of pens purchased tadi equal to the number of set of notebooks. Okay, jadi kita nak pen sama dengan notebook. So kita bentuklah relation yang ada. Maknanya X sama dengan Y. Okay. The next step, bila awak dah bentuk hubungan ini, kita lukislah garis X sama dengan Y. Okay. Untuk garis X sama dengan Y, sama juga bila X kita kosong, Y kosong, and then awak boleh ambil lah mana-mana titik atas graf tu untuk X sama dengan Y. Ya, kalau X 50, Y juga 50. Atau kalau X 40, Y juga 40. So sambung untuk garis X sama dengan Y. Jadi dia nak minimum balance of allocation. So baki minimum ya. Maknanya the maximum nilai yang adalah dalam kawasan shaded region ni. Okay, pada garis X sama dengan Y. So titik maksimum kita 57. Dengan titik pembelian pen dan notebook 57 maksimum tadi, kita boleh dapatkanlah baki allocation kita yang minimum. Yeah. So allocation kita tadi 400. Kita tolak dengan perbelanjaan kita lah. Sekiranya kita beli 57 pen dan 57 notebook. Okay, so perbelanjaan kita 3X tambah 4Y. Jadi balance of allocation kita minimum ialah 1. RM1 lah di sini. Okay, so itu
Menjawab bahagian yang pertama. Okay, bahagian yang kedua. We need to determine the maximum number of set of pens that can be purchased if Siti spend RM50 for wrapping papers. Okay, dia akan belanja RM50 untuk wrapping paper. Jadi sekarang perbelanjaan untuk pen dengan notebook akan berkuranglah. So maknanya allocation kita akan berkuranglah selepas kita dah belanjakan, Siti dah belanjakan untuk beli wrapping papers. Jadi allocation of money after spend RM50 untuk wrapping papers tadi akan menjadi 3x tambah 4y. Tadi 400 kan? So sekarang dah tinggal 350. Jadi kita lihat kita nak maximum number. So mestilah 3x tambah 4y less equal than 350. Okay, untuk ini kita dah lukis garis 3x tambah 4y sama dengan 400. So dari garis itu tadi, sekarang kita lukis garis 3x tambah 4y sama dengan 350. Okay. So daripada garis ni, kita nak lihat maximum pen. So pen X ya. So dalam shaded region R, daripada garis ni kita akan tentukan nilai paling besar lah X yang memenuhi constraint tadi. Mesti dalam shaded region R. Okay, so kita lihat maksimum X kita adalah 55. So daripada graf ni kita lihat maksimum graf kita adalah maksimum X kita adalah 55. Jadi maksimum number of pens is 55. So kita dah menjawab kedua-dua bahagian dalam C dengan markah 4. Okay. So untuk dapat titik 5757 digantikan dalam relation ini bagi mendapat balance RM1. Okay. Satu kaedah dan satu markah jawapan. Okay. Manakala yang kedua, kita kena draw lah garis tu dan dapatkan maksimum pen kita 55. So dengan ini selesai menjawab kertas 2 section C bagi tahun 2019. Okey, dan dengan peruntukan markah 10 markah. Okey. Alright. So, kita lihat contoh seterusnya. Bagi SPM 2018. So, ini adalah soalan penuh SPM 2018. Okay. So, kalau awak tengok bentuk soalan dia, yang pertama permasalahan itu. Okay, beserta daripada permasalahan inilah awak kena baca betul-betul, hati-hati. Okay, baca setiap ayat supaya awak boleh menjawab bahagian A, ya, yang mana awak akan bentukkan ketaksamaan daripada constraint yang diberi. Okay, kemudian bahagian kedua ialah kemahiran awak mewakilkan dalam bentuk graf lah. Lukis garis lurus dan kenal pasti kawasan bagi ketaksamaan yang telah dibentuk tadi. Okay. Dan bahagian yang ketiga ni adalah penyelesaian masalah. Okey, so jumlah markah 10 markah di sini. Alright. Jom kita pergi bahagian demi bahagian. Okey, yang pertama. Kita cuba bentuk constraint dan juga lukis graf dahulu. So yang pertama kita baca ayat yang ada di sini. Okay, department store sells two types of perfumes, P and Q.
The selling price of perfume P is 400 ringgit per bottle and perfume Q is 100 ringgit per bottle. Okay, kita ada dua jenis perfume di sini, P dan Q, dan juga harga jual, ya, sebotol P, perfume P dan sebotol perfume Q. Now, a promoter Z sells X bottles of perfume P and Y bottles of perfume Q. So, awal-awal ni dia dah beri kita atau dia dah define variable yang perlu kita gunakan. Ya, di mana X akan mewakili number of bottles of perfume P, manakala Y mewakili number of bottles of perfume Q. Okay. Now the next sentence says, she will be given a 5% commission of her total sales if she is able to achieve the following targets. Okay. So Z tadi dia akan dapat commission 5% daripada jumlah jualan dia. Okay, sekiranya dia memenuhi target yang adalah. Okay, apa targetnya? Alright, yang pertama, the total number of bottles of perfume sold is at least 50. So, bila at least, mestilah lebih besar sama dengan. Okay, apa yang lebih besar sama dengan? Total number of bottles of perfume sold. Maknanya, jumlah jualan lah. So X tambah Y, okay. Jumlah botol tadi lah. Jualan mestilah lebih besar atau sama dengan 50. So X tambah Y greater equal than 50. So itu constraint yang pertama. Okay, jadi inequality pertama ni dibentuk daripada constraint pertama ni. Okay, kita lihat constraint yang kedua. Yang kedua kata, the minimum total sale is RM8,000. So, minimum total sale. Jadi, minimum mestilah lebih besar atau sama dengan. Apa yang lebih besar atau sama dengan? Total sale. So, awak kena tengok baliklah. Total sale tadi. So, untuk perfume P, RM400 sebotol. Untuk perfume Q, RM100 sebotol. Jadi, sale kita ialah 400X tambah 100Y should be greater equal than 8,000. Alright? So, sekarang kita dah bentuk dua inequality. Jadi, inequality kedua ni, you all boleh ringkaskan. Kalau nak. Okay, 4X tambah Y lebih besar atau sama dengan 80. So, kita boleh bahagikan dengan 400, 100, 8,000. So, kita boleh bahagikan dengan 100 lah. Okay. So, dah dapatlah dua markah kat sini. Constraint pertama dan constraint kedua. Okay, jom kita lukis graf. Masuk kepada B yang mana menggunakan skill 2cm. Untuk 10 bottles for both axes, we have to construct and shade the region R which satisfies all the above constraint. Okay. So, menggunakan X, paksi X dan paksi Y. Okay. Dan constraint yang kita dah ada tadi. Okay. Pastikan scale dipatuhilah. Okay. Now, untuk yang pertama, kita nak lukis garis X tambah Y sama dengan 50. Okay, so kita dapatkan dua titik yang memenuhi persamaan itu. Kemudian kita plot dan lukislah garis tersebut. Okay, untuk garis X tambah Y sama dengan 50, bila X kita kosong, Y kita 50. Okay, untuk X intercept, bila Y kosong, X 50. Okay, plotkan dua titik tersebut di atas kertas graf. Okay, ambil pembaris dan sambung
untuk dapat garis X tambah Y sama dengan 50. Okey, untuk garis yang kedua, okey, 4X tambah Y sama dengan 80. Right? Sama juga, kita dapatkan dua titik. X in untuk Y intercept, bila X kosong, Y 80. Untuk Y intercept, untuk X intercept, bila Y kosong, X 20. So, kita ada dua titik, 0, 80 dan 20, 0. Okey, ambil pembaris dan sambungkan dua titik tadi untuk garis 4X tambah Y sama dengan 80. Okey, untuk region, Y lebih besar. Y lebih besar, so dia sebelah atas lah. Garis X tambah Y sama dengan 50. Okey, manakala untuk 4X tambah Y lebih besar atau sama dengan 80. Y lebih besar daripada garis tersebut, kita ada dua kawasan juga. So yang ada dua-dua tu, yang inilah kawasan yang perlu kita lurikkan dan tandakan dengan R. Okay. So dan untuk dapat tiga markah graf. Sama juga ya. Jadi lukis paksi dengan scale yang diberi dan at least one correct straight line lah. Okay. Kemudian semua garis yang perlu lukis tu dengan betul. Ini ada kita ada dua garis saja. Okay, untuk markah kedua dan markah ketiga untuk shaded region R yang betul. So tiga markah graf. Okay, seterusnya kita jawab bahagian C. Yeah, solving problem. Use the graph constructed in B to answer all the following questions. So sekarang kita akan jawab soalan menggunakan graph yang ada. Okay, yang pertama. Find the minimum number of bottles of perfume P and perfume Q to be sold if the number of bottles of perfume Q sold is twice the number of bottles of perfume P. Okay. So sekarang bottle Q dua kali bottle Y. So kita bentukkan persamaan kita Y sama dengan 2X. Okay, sekarang kita nak minimum number of bottles of perfume P and perfume Q to be sold. Okay, so kita lukis dulu garis Y sama dengan 2X. Jadi bila X kosong, Y kosong, kemudian kita ambil mana-mana titik yang ada di sini. Okay, katalah saya ambil X 50, so Y kita 2 darat 50, 100. Okay, ambil dua titik, dapat garis Y sama dengan 2X. Okay, kita nak minimum, maknanya yang paling kecil lah atas garis ni dalam shaded region R. Okay, so untuk minimum point, okay, kita akan lihat minimum point yang berada pada garis Y sama dengan 2X dalam shaded region R ialah 17.34. Jadi 17 tu mewakili X iaitu perfume P, manakala 34 tu mewakili perfume Q. Okay, so ni adalah jawapan bagi C yang pertama. Right, kita nak nilai P minimum dan Q minimum. Okay, seterusnya C yang kedua, we have to determine the minimum amount of commission received by Z if she is able to sell 35 bottles of perfume P. So kita nak minimum amount of commission, okay, yang akan Z perolehi sekiranya dia menjual 35 bottle perfume P. Okay, so kita tengok
Bila dia jual 35 botol perfume P, okay, kita akan dapati perfume Q kita adalah 15. Jadi daripada graf kita dapati bila X kita 35, Y kita 15. Dia nak minimum ya. So bila minimum maknanya kita akan tengok bila X 35, titik pertama yang kita jumpalah dalam shaded region R. So kita baca Y dia 15. Jadi sekarang kita lihat jualan kita. Jualan yang Z dapat ialah 400X tambah 100Y. Okay. So ni jualan. Maknanya berapa bilangan botol X dan Y yang ada. Okay. So untuk commission. Tadi commission kita 5% kan? So maknanya jualan kita, kita akan darabkan dengan 5%. Okay, so jualan kita 400 darab minimum 35 tambah 100 darab 15. Kemudian darab 5%. Ya, sebab ni commission yang akan Z perolehi. So minimum commission dia ialah RM775. Okay, so di sini kita dah jawab bahagian C yang akan memberikan kita 5 markah. Okey, boleh ya? Okey, seterusnya kita lihat SPM 2017. So, untuk SPM 2017, kini soalan penuh. Ya, sama juga. Yang awal ni adalah permasalahan yang ada. A untuk kita tulis constraint kita atau buat model matematikal kita tadi. B kita lukis graf. C kita selesaikan masalah. Okey, kita pergi bahagian pertama. Okey, an entrepreneur wants to produce two types of toys, P and Q, by using a machine. Okey. In a day, the machine produces X number of type P toys and Y number of type Q toys. Jadi di sini dia dah define kita punya variable. So kita boleh terus kenal pasti variable yang ada. X number of type P toys, Y number of type Q toys. Okay, ayat seterusnya kata, the time required to produce a type P toys is 6 minutes and the time required to produce a type Q toy is 5 minutes. Okay, so ni masa yang diambil untuk produce type P toy. Okay, 6 minit untuk P dan 5 minit untuk Q. Now, the production of the toys is based on the following constraint. So, kita ada 3 constraint di sini. A, kita perlu tulislah 3 inequality daripada constraint yang ada. Okay. Constraint yang pertama, the total number of toys produced must be more than 40 units a day. Okay, so constraint pertama ni must be more than. Jadi bila more than, lebih besar lah. Right. Next, total number of toys. Maknanya X plus Y should be greater than 40. Okay, next kita ada the machine can operate for only 15 hours a day. So, machine tu boleh beroperasi untuk 15 jam sehari. Jadi maknanya dia tak boleh beroperasi lebih lah. So, dia mesti less equal than. Okay, so kita ada dua jenis toy tadi, maknanya untuk toy P 6 minit, untuk toy Q 5 minit. Okay, jadi jumlah masa bekerja tu 6X tambah dengan 5Y mestilah lebih kecil atau sama dengan 15 jam. So 6 dengan 5 tadi dalam minit, maknanya
15 jam tu kena tukar juga kepada unit yang samalah. So 900 minit. Okay, so dia mesti unit yang sama. So 6x tambah 5y should be less equal than 900. Okay, yang ketiga. The ratio of the type, the ratio of the number of type P toys to the number of type Q toys is at most 3 to 5. At most 3 to 5. Okay, so lebih kecil sama dengan, tak boleh lebih lah. Okay, jadi ratio P kepada Q maknanya X to Y, X over Y should be less equal than 3 over 5. So boleh simplify, boleh tulis sebagai 3Y lebih besar atau sama dengan 5X, atau boleh tulis 5X lebih kecil atau sama dengan 3Y. Okay, so di sini dah, awak dah layak lah dapat 3 markah. Okay, so untuk seterusnya kita akan gunakan scale 2 cm kepada 20 toys untuk both axis. Kemudian kita akan construct dan shade region R yang memenuhi ketiga-tiga ketaksamaan kita. Okay, jom kita lukis graf dengan constraint yang ada tadi. Okay, so yang pertama mestilah axis tu ikut scale yang diberi. Kemudian kita lihat kita nak plot garis X tambah Y sama dengan 40. So bila X kosong, Y 40. Bila Y kosong, X 40. Saya dah tak buat table ya. Jadi you all boleh congak dua titik. Okay, dan plotkan dua titik tadi. Lukis garis. Putus-putus lah. Sebab tak ada sama dengan. So ini adalah garis X tambah Y sama dengan 40. Kemudian kita lihat pula garis 6X. Tambah 5Y sama dengan 900. Okay, sama juga. Kita pilih dua titik. So bila X kita kosong, kita akan dapati Y kita 900 bahagi 5 lah. Okay, so 180. Manakala bila Y kita kosong pula, kita akan dapati X kita 900 bahagi 6. 150. So kita plot dua titik tadi dengan X-intercept 150, okay, dan Y-intercept 180. Okay, dan ketiga, kita nak garis 3Y sama dengan 5X. Okay, pilih X kosong, Y juga kosong. Okay, kemudian you boleh pilihlah X atau Y yang ada di sini. Okay, katalah saya pilih X 60. So bila X saya 60, saya ada 3Y sama dengan 300. Jadi Y saya 300 bahagi 3, 100 lah. So kita ada titik 60, 100 dan 0, 0. So kita plot garis 3Y sama dengan 5X. Okay, nak tentukan region. Okay, kita tengok yang pertama, Y lebih besar. Okay, so region sebelah atas. Okay, yang kedua, okay, Y lebih kecil. So dia sebelah bawah, 1, 2, 3, 4. Ada 4 yang lebih kecil daripada 900 ni. Kemudian yang ketiga, kita ada Y lebih besar daripada 5X. So sebelah atas, 1, 2, 3. Jadi yang ada 3-3 tu di bahagian ni lah. Okay, yang memenuhi ketiga-tiga ketaksamaan tadi, kita lorikkan dan namakan R. Okay, so kita dah dapat lagi 3 markah. So total dah 6 markah di sini. Okay, so you dah dapat 6 markah di sini. Kita cuba jawab bahagian C using the graph constructed in B. Now we need to find, okay, the range of total sales that can be obtained if the selling price of type P toy is 5 ringgit and selling price of type Q toy is 3 ringgit. Okay, kita nak dapatkan julat jualan, okay, dengan harga jual
Toy P RM5 dan Toy Q RM3. Jadi sale kita, okay, kita bentuklah optimum bagi sale kita. Katalah sale kita P sama dengan 5X tambah 3Y. Sebab kita tak tahu berapa sale kita kan. So untuk kita bentukkanlah function untuk sale kita. Ya, 5X tambah 3Y. Kemudian kita nak lukis garis optimum kita. So di sini, bila kita nak lukis garis optimum kita, kita boleh namakan P kita sebagai apa-apa value lah. Tapi saya nasihatkan guna value yang merupakan gandaan kepada partikel ni. Ya, 5 dan 3. So 15 kan gandaan terkecil kita. 15, 30, 45 dan seterusnya. Okay, tapi kita ambil sama ada yang dekat lah. 15, okay, atau 30. Makin besar, makin jauh garis optimum tu dari origin. Jangan ambil sama dengan kosong sebab bila sama dengan kosong, dia awak akan lukis garis yang melalui origin. Ha, nanti tak cantik pula. Susah pula nak dapatkan dua titik. So, untuk 150 ni, okay, apa-apa nilai gandaan kepada multiple yang adalah 5, 3. Kenapa 150 pula? Tengok eh. Pasti awak ni semua gandaan 10 kan? Jadi daraplah 10. Tadi 15, darab 10. Kalau awak pilih 30, darab 10, 300. Okay, kemudian sama, bila awak nak lukis garis ni, dapatkan dua titik, X kosong, Y-nya berapa, Y kosong, X-nya berapa. So, dapatkan dua titik itu dan lukislah garis optimum. Jadi dalam graf ni, saya dah lukiskan garis hijau. So, ini adalah garis optimum 5X tambah 3Y sama dengan 150. Okay. Sekarang kita nak tentukan range. Maknanya kita nak tentukan minimum dan maksimum. Okay, guna pembaris awak, gerakkan garis optimum tadi sehingga bertemu titik pertama dalam shaded region R. So kita gerakkan pembaris kita ke bawah sehingga jumpa titik pertama dalam region R kita, iaitu titik 0.40. So kita akan dapatlah minimum point kita 0.40. Jadi sale kita ialah 5 darab 0 tambah 3 darab 40, iaitu RM120 lah. Okay, kemudian kita nak maksimum. So untuk maksimum, kita akan gerakkan garis optimum kita ke atas sehingga kita jumpa titik terakhir dalam shaded region R. Okay, so titik maksimum kita yang kita baca dari graf ini adalah 62,105. So menggunakan titik 62,105 tadi, kita dapatkanlah jumlah jualan, iaitu 625. Jadi untuk menjawab range tadi, kita tukarlah dalam bentuk range. Total sale kita 120, lebih kecil daripada P, lebih kecil atau sama dengan 625. Okey, yang ini tak ada sama dengan ya, sebab titik yang kita baca tadi atas garis putus. So dia tak termasuk garis tersebut. Okey. So menjawab soalan SPM 2017. Jadi alternative method. Okey, yang ini method kedua. Kalau awak tak nak lukis garis optimum, apa yang perlu awak buat? Total sale kita tadi ialah 5X tambah 3Y. So awak dapatkan semua point pada bucu. Kita ada 4 bucu di sini. So awak dapatkan semua point pada keempat-empat bucu R awak. Okey, so untuk point pertama 0.40. Okay, dapatkan sale, masukkan dalam function sale kita tadi 120. Untuk point yang kedua, okay, 14.26. Okay, dapatkan sale 148. Untuk point ketiga, kita ada titik 62.105. Dan untuk titik keempat,
kita ada titik kosong 180. Okey, so kita ada RM540. Jadi kalau kita lihat yang terkecil ialah 120, manakala yang terbesar adalah 625. So kita decide lah kita punya range 120 less than P, less than 6 to 5. Okay, next kita go to question 215. So sama ni bentuk soalan. Jadi kita terus pergi kepada bahagian pertama. Okay, a shop sells two types of scientific calculator. We have type A and type B calculator. The profit from the sale of a unit of scientific calculator is RM7 and a unit of scientific calculator B is RM5. Now the shop sells X units of type A scientific calculator and Y units of type B scientific calculator. So kita dah ada X dan Y lah. Jadi kita terus keluarkan variable kita X dan Y. Kemudian kita lihat constraint yang ada. Okay, the maximum number of scientific calculator in the shop is 200. Okay, maximum lebih kecil lah atau sama dengan. Okay, maximum number of scientific calculator is 200. Jadi X tambah Y should be less equal than 200. Okay, yang kedua kita ada the number of scientific calculator type B is at least 2/3 of the number of scientific calculator of type A. Jadi at least lebih besar sama dengan. So type B, Y greater equal than 2/3x. Okay, awak boleh mudahkan 3y lebih besar sama dengan 2x. Dan yang ketiga kita ada total profit is at least 350. So at least lebih besar sama dengan total profit, maknanya 7x tambah 5y, okay, jualan kita tadi lebih besar atau sama dengan 350. Okay, ini tiga constraint yang perlu kita bina untuk tiga markah. Dengan tiga constraint tadi, kita perlu lukis graf dan kenal pasti shaded region R kita lah. So menggunakan skill yang ada, okay, skill kita 2 cm, 20 unit lah. Okay, so menggunakan skill yang ada, kita plot garis X tambah Y sama dengan 200. Jadi bila X kosong, Y 200. Kemudian bila X 160, kita dapati Y kita 40. So ambil dua titik tadi, plotkan, lukis garis lah. Kemudian kita plot garis kedua, 3Y sama dengan 2X. So bila X kosong, Y kosong. Okay, seterusnya bila X, katalah saya ambil X 120. Alright, so kita akan ada Y kita 80. Okay, ambil pembaris, sambungkan untuk garis 3Y sama dengan 2X. Dan yang ketiga, garis 7X tambah 5Y sama dengan 350. So untuk Y intercept, X kosong, Y 70. Untuk Y intercept, Y kosong, X 50. Okay, di plot dua titik tu, ambil pembaris dan sambungkan. Okay, untuk region sama, kita lihat Y lebih kecil sebelah bawah. Okay, yang kedua Y lebih besar, so 1, 2, 3. Dan yang ketiga, okay, Y lebih besar, 1, 2, 3, 4. Jadi yang ada tiga-tiga di sini, so shade region R kita lah. Okay, next kita use the graph untuk cari minimum number of scientific calculator type A if 42 scientific calculator type B are sold. Okay, kita nak minimum calculator type A. So calculator type A adalah paksi X, diwakili oleh paksi X. Apabila Y 42 scientific calculator B terjual. Jadi apabila Y kita 42, okay,
kita lihatlah minimum adalah yang terkecil. So x kita 20. Jadi daripada graf, bila y kita 42, minimum x kita ialah 20. Okay, so calculator type A, minimum 20 lah yang terjual. Okay, next, the maximum profit that can be obtained. Kita nak maximum profit yang kita boleh capai lah. Jadi profit tadi, kita dah lukiskan, iaitu garis 7x tambah 5y sama dengan 350. Tapi function profit kita ialah P sama dengan 7x tambah 5y. So garis yang kita dah lukis tadi, tak perlulah lukis lagi sebab kita dah ada. Kita drag dia sehingga jumpa yang paling akhir, maksimum, sebab kita nak maksimum. So sampai yang terakhir, titik paling akhir kita jumpa dalam shaded region R adalah 120.80. So maksimum point kita 120.80. Jadi maksimum profit kita adalah 7 darab 120 tambah 5 darab 80, iaitu 1240. Alright, so ini untuk menjawab bahagian C lah. Okay, sama juga untuk maximum minimum ni, you all ada alternative method kalau tak nak draw optimum line. Okay, sama case seperti tadi, you all boleh dapatkan semua point, okay, pada bucu R lah. So R tu ada 4 bucu di situ. Jadi awak boleh tengok point yang pertama, okay, katalah point pertama bila awak baca 34.24, masukkanlah dalam profit. Dapat profit untuk point pertama, untuk point kedua 0.70, untuk point ketiga 0.200, okay, profit dia. Dan untuk point yang keempat, 120.50 tadi, kita akan dapat 1240. So daripada empat-empat nilai yang ada tadi, nilai profit yang ada di sini, yang paling maksimum, kita nak maksimum kan? So buat conclusion lah. Maksimum profit kita ialah 1240. So ini alternative method. Selain daripada garis optimum, awak boleh substitute lah titik-titik optimum yang ada, titik pada bucu. Okay, so ini adalah soalan SPMRSM 2020. Okay, contoh-contoh seterusnya, kita ada table yang menunjukkan number of students and fees per subject offered by tuition center SPM. Okay, kita ada additional maths dan mathematics dan kita ada fee dia lah. So yang pertama kita lihat, di sini awak ada diberi dengan variable tu, so terus substitute. Okay, yang pertama, constraint yang perlu kita bentuk ada 3 di sini. So constraint pertama, the maximum number of students is 400. Maximum number of students is 400. Students kita x plus y should be less equal than 400 lah. Okay, yang kedua, the number of students taking additional mathematics subjects does not exceed the number of students taking mathematics subjects in ratio 5 to 3. Okay, yang ambil maths tak boleh lebih daripada yang ambil mathematics, additional maths dengan mathematics tu, ratio dia 5 ni sebab 3. So x ratio to y is 5 to 3. Okay, so 5y greater equal than 3x. Dan yang ketiga, kita ada total fees collected for both subject is at least 5,000. Jadi total fee 70x tambah 50y should be greater equal than 5,000. So kita dah memenuhi 3 constraint yang pertama. Kemudian kita akan lukis graf lah. Jadi dengan constraint yang ada, kita akan lukis graf menggunakan scale yang diberi 2 cm, 50 unit lah. Okay, so untuk garis pertama, x tambah y sama dengan 400. Jadi bila x kosong,
Y400 bila Y kosong X400. So plot dua titik, gariskan. Kemudian garis kedua 5Y sama dengan 3X. Sama juga kita pilih dua titik. Okay, bila X kosong, Y kosong. Bila X 300. Okay. Okay, Y di sini lah 100. Okay, kemudian titik yang ketiga. 180 eh. Test case tu. Okay, yang ini bila untuk 70X tambah 50Y sama dengan 5000. Okay, so kita akan ambil bila X kita kosong. Okay, Y kita 100. Manakala bila X kita 50, Y kita adalah 30. Kita ambil pembaris dan lukis. Okay, untuk region sama juga, awak boleh guna kaedah tentukan pertindihan tiga region tadi dan shadekan region itu dengan simbol R. Okay. Next, kita akan jawab bahagian C lah. So, using the graph, we need to find the maximum tuition fees and then we need to find the minimum total of enrollment. Okay. So, untuk maximum tuition fees, fee kita ialah 70X tambah 50Y. Ha, jadi, di sini pun kita dah lukis garis fee kita tadi. 70X tambah 50Y yang ini sama dengan 5,000. So, awak tak perlulah nak letak fee tu nilai apa-apalah. Just guna apa yang ada. Kemudian kita akan drag. Ya, kita akan forwardkan garis tersebut sehingga kita bertemu titik paling akhir sebab dia nak maksimum. Okay, so bila bertemu titik paling akhir 250, 150, okay, jadi kita boleh dapatkanlah maksimum fee kita ialah 70 darab 250 tambah 50 darab 150. Okay, iaitu RM25,000. Okay, untuk yang kedua, kita nak minimum total of enrollment. Yeah, kita nak minimum total of enrollment. So, enrollment kita X tambah Y lah. Jadi, untuk X tambah Y, minimum. So, kita akan tengok. Sama juga, kita akan garis enrollment kita tadi kita dah lukis dengan maksimum 400 kan? So, kita just drag dia ke bawah sehingga jumpa titik paling awal. Minimum paling awal lah dalam shaded region R. Kemudian kita boleh substitute lah untuk minimum point kita 50-30. Minimum enrollment kita 50 tambah 30 iaitu 80 orang pelajar. Okay. Next. Contoh terakhir lah malam ni. SPMRSM 2019. So bentuk soalan kalau awak lihat atas ni permasalahan. Kemudian kita akan jawab A, B dan C. Eh. So untuk constraint yang pertama. Okay, Latifah earns a salary of RM3,000 per month. She saved RMX of her salary on children's education and RMY on family recreational activities. She allocates her monthly saving based on the following constraint. So kita ada tiga constraint di sini. Okay. Di sini kita dah diberi variablenya. X adalah saving terhadap education, children educationnya. Y adalah saving terhadap family recreational activity. So untuk yang pertama, constraint pertama, the monthly saving for her family recreational activities is at most twice the monthly saving for her children education. So Y lebih kecil atau sama dengan 2X. Okay. Yang kedua kita ada the monthly saving for her family recreational activities is at least RM100 more than the monthly saving for her children education. Jadi Y lebih besar atau sama dengan X tambah 100. Tahu nak buat Y tolak X lebih besar atau sama dengan 100 pun boleh.
Okay, dan yang ketiga kita ada the total monthly saving for her children educational and family recreational activities does not exceed 25% of her monthly salary. Jadi jumlah saving tadi X tambah Y should be less equal than 25% daripada salary dia lah. So 25 over 100 times 3000. Jadi X tambah Y should be less equal than 750. Okay. So tiga constraint ini, tiga markah. Next, untuk plot graph. Okay. Kita akan gunakan scale yang diberi 2 cm 50 unit. So untuk garis pertama, Y sama dengan 2X. Kita pilih dua titik, 0, 0 dan 250, 500. Kemudian untuk garis kedua, okay, sama juga kita akan pilih dua titik. Okay, untuk garis X tambah Y sama dengan 750. Lukis. Dan garis ketiga pun samalah. So kita pilih dua titik, bila X 0, Y 100. Bila X 400, Y 500. Okay, untuk shaded region R, you boleh guna teknik tadi untuk tentukan kawasan belorek R yang perlu dilorek. Okay, ini markah penuh lah, tiga eh. Scale betul, sekurang-kurangnya satu garis dilukis betul, satu markah. Okay, dua markah, tiga garis dilukis betul dan tiga markah penuh untuk shaded region R yang betul. Alright, kita tengok C menggunakan graf yang ada. Kita nak dapatkan range saving if she spends RM200 a month on her children education. So dia belanja RM100 sebulan lah. RM200 sebulan untuk education anaknya. Jadi kita tengok untuk garis X sama dengan 200. Dalam shaded region R ni kita tentukan minimum Y dan maximum Y. Okay, jadi range yang kita perlu bentuk ialah 300 less equal than Y less equal than 400. Okay. Yang kedua, kita nak minimum total saving for her children's education and family recreational activities in a year. So kita nak minimum total saving. Okay. So saving kita ialah X plus Y. Jadi kita dah lukis garis X plus Y sama dengan 750 eh. So sama juga kaedah dia, kita just drag garis tersebut sehingga berjumpa titik pertama dalam shaded region R. Okay, iaitu titik 100, 200. Okay, jadi menggunakan X 100 dan Y 200 kita boleh dapatkan minimum saving dia lah setahun itu, iaitu 3,600. So saving dia 100 tambah 200 sebulan, setahun darab 12 lah. Jadi 3,600. Okay. So kita dah selesai membincangkan 5 contoh soalan SPM yang ada di sini.